negatif. Dan otak dia negatif. Nampak negatif, nampak Anwar terlanggar apa penyanyi tu, negatif otak dia. Itulah Melayu ni banyak negatif. Tu sebab tak boleh pergi maju. Kan? Tu sebab Perak tengok berapa banyak reserve Melayu telah bertukar tangan kepada bangsa lain. Kenapa? Yang memerintah tu siapa? Cina ke? Bukan Melayu. Yang memerintah tu DAP ke? Bukan UMNO. Bukan DAP. Tapi engkau salahkan DAP. Aku tak salahkan DAP. Kan? DAP tu betul lah. Tapi aku salahkan Melayu tu sendiri. Engkau yang memerintah, engkau jadi Menteri Besar, engkau lah KSU, engkau lah setiausaha kerajaan negeri, semua DO engkau. Tapi kau salahkan DAP. Salah guna. Lepas tu kita kena bersabar apa? Bersabar diri kita ni, supaya kita buka minda kita. Buka minda, terutama sekarang anak muda sekarang, buka minda. Dan kalau kita tak bergerak, kita tak sedar, kita masih lagi mengharapkan kita ni major.